meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup dengan-Mu untuk hidupku. Siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dan insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, sama-sama kita memulakan bacaan Al-Quran kita pada juzuk yang ke-30, juzuk yang ke-20, ayat 22 insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالت لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني ما أنزلت إلي من خير فقير فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أي يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون قال سنشد عضك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصيلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين وقال موسى ربي أعلم بما جاء بالهدى من عنده وما تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون صدق الله العظيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair, amma ba'd. Alhamdulillah, sahabat-sahabat Mihrab yang dikasihi sekalian, apa khabar semua? Kita bertemu lagi pada pagi ini. Alhamdulillah, Ustazah doakan agar semua berada dalam keadaan sihat sejahtera, ia dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala jiwa yang lapang, kehidupan yang tenang, hati yang penuh dengan kesyukuran, jiwa yang khusyuk, doa yang mustajab, sahabat yang saleh, ya, dan segala keberkahan dalam kehidupan insya-Allah. Jadi sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, mari sama-sama untuk kita memulakan Mihrabul Quran kita pada pagi Khamis ini dengan sama-sama kita membaca dan menghayati Ummul Quran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Apa khabar Puan Zaria Ismail, Puan Zaitun Hashim, Puan Maznah Ramli, Puan Tisa Aminah, kepada sahabat Jaihani, Puan Z Helena, Puan Hajrawiyah Anwari, kepada saudari Ana Fazana, kepada Puan Nurhaizan Ahmad. Ya, terima kasih kepada Ayu Sam, kepada Sharifah Anissa Al-Yahya, Puan Sharifah Anissa, kepada Puan Aisyah Ahmad. Terima kasih kepada Anja Manja, kepada Puan Radia Osman, kepada semua sahabat-sahabat, Puan Lelani Ali yang telah tag, ya, dan share kawan-kawan yang lain, grup yang lain insya-Allah, kepada Puan Marlina Manaf dan semua yang Ustazah tidak dapat menyebutkan nama kalian. Ya, pagi ni kita berkongsi love, kita berkongsi kasih sayang, kita menyebarkan rasa keprihatinan kita kepada semua, ya, dengan kita berkongsi majlis-majlis ilmu, nasihat-nasihat yang penuh hikmah, yang nasihat-nasihat yang baik insya-Allah, ya, untuk menghidupkan jiwa kita masing-masing. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, mari bersama-sama dengan Ustazah, ya, untuk kita memulakan pengajian Mihrabul Quran kita pada pagi ini dengan sama-sama kita beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kemudian kita ikuti dengan berdoa, ya, merafakkan doa ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أرحم الراحمين، يا حكيم، يا كريم، يا أحد، يا صمد، يا حي يا قيوم، يا محيي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت ربنا. Wahai Allah
Allah yang maha mengasihani daripada segala yang mengasihani, yang maha bijaksana, Allah yang maha mulia, Allah yang maha esa. Engkaulah tempat meminta, wahai yang maha hidup, wahai yang maha menghidupkan, yang maha berdiri sendiri, yang maha memiliki keagungan dan kemuliaan. Tiada Tuhan melainkan Engkau, Tuhan kami. Layakkanlah kami, ya Allah, menjadi golongan yang berjaya di dunia dan akhirat. Ya Alimu, Ya Hakimu, Ya Rashid. Wahai Allah yang maha mengetahui, yang maha bijaksana, yang maha memiliki kebijaksanaan, kurniakanlah kami ilmu ma'rifah agar kami benar-benar mengenali dan mentaatimu. Curahkanlah hikmah dan kebijaksanaan agar kami menjunjung segala titah perintahmu. Berilah perhatianmu dan kasih sayangmu, ya Allah, kepada kami dalam setiap urusan hidup kami. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta khalaqtana wa nahnu ibaduka wa nahnu ala ahdika wa wa'dika mastata'na na'udzu bika min syarri ma sana'na nabu'u laka bi ni'matika 'alaina ونبوء لك بذنوبنا فاغفر لنا فاغفر لنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ya Allah, Engkaulah Tuhan kami. Tidak ada Tuhan melainkan Engkau. Engkaulah yang telah menjadikan kami dan kami adalah hamba-hamba-Mu. Kami menurut di atas perintah dan perjanjian dengan-Mu sekadar keupayaan kami. Kami berlindung dengan-Mu daripada kejahatan dosa yang telah kami lakukan. Kami mengakui, ya Allah, dengan nikmat-nikmat-Mu ke atas kami. Kami juga mengakui dengan dosa-dosa yang telah kami lakukan. Maka ampunilah kami, ya Allah. Ampunilah kami, ya Allah. Ampunilah kami, ya Allah. Sesungguhnya tiada siapa yang dapat mengampunkan segala dosa melainkan Engkau, ya Allah. اللهم إنا نسألك توفيق أهل الهدى وأعمال أهل اليقين ومناصحة أهل التوبة وعزم أهل الصبر وجد أهل الخشية وطلب أهل الرغبة وتعبد أهل الورع وعرفان أهل العلم حتى نخافك. اللهم إنا نسألك مخافة تحجزنا عن معصيتك حتى نعمل بطاعتك عملا نستحق به رضاك وحتى نناصحك في التوبة وخوفا منك وحتى نخلص لك النصيحة حبا لك وحتى نتوكل عليك في الأمور كلها وحسن الظن بك سبحان خالق النور. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. Ya Allah, kami memohon kepadamu taufik orang-orang yang mendapat petunjuk, amalan orang-orang yang yakin, ketulusan hati orang-orang yang bertaubat, keteguhan hati orang-orang yang sabar, kesungguhan orang-orang yang bertakwa, permohonan orang-orang yang mengharap, ibadah orang-orang yang wara', kebijaksanaan ahli ilmu, sehingga kami takut benar-benar kepadamu. Ya Allah, kami memohon kepadamu perasaan takut dan harap yang dapat menghalangi kami daripada berbuat maksiat sehingga kami dapat melakukan sebenar-benar ketaatan kepadamu yang dengan amalan itu insya-Allah kami berhak mendapat redha-Mu dan beringat untuk terus bertaubat dan rasa takwa kepadamu. Ikhlaskanlah kami, ya Allah, menerima didikan-Mu, teguran-Mu kerana kecintaan
perkataan kepadamu dalam segala urusan dan bersangka baik terhadapmu. Maha suci zat yang menciptakan cahaya. Ya Allah, ya Tuhan kami, sempurnakanlah cahaya untuk kami, sempurnakanlah cahaya untuk kami, ampunilah kami. Sesungguhnya Engkau Maha berkuasa atas segala sesuatu. Dengan rahmat-Mu, wahai yang Maha penyayang. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, insya-Allah ya pada pagi ini di bawah tajuk tema tentang keteguhan hati. Ya, kita nak hati yang teguh, sahabat-sahabat sekalian, yang tidak mudah tertimpa penyakit malas, penyakit bosan, penyakit putus asa, lemah semangat dan sebagainya. Kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala jiwa yang tenang, hati yang lapang, yang diisi dengan ilmu, dengan hikmah, kebijaksanaan. Masya Allah, subhanallah, tuan puan sekalian, semua ini adalah hajat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu tema keteguhan hati ini, ya Ustazah, hampir masuk kepada minggu yang kedua, tuan puan. Ia terus bercakap tentang jiwa yang teguh, tentang semangat yang kuat. Ya, sebab dengan keteguhan hati ni kita nak pergi jauh, tuan puan. Ya, kita nak istiqamah. Jadi memerlukan kepada keteguhan hati. Telah pun Ustazah kongsikan bagaimana dalam Al-Quran menyebut beberapa kalimah yang merujuk kepada penyakit putus asa. Penyakit putus asa ini adalah lawan kepada keteguhan hati. Ya, di sana ada istilah ataupun kalimah yang disebut sebagai qanata, ada yang disebut sebagai ya'isa. Kemudian datang dalam pelbagai bentuk saraf lah, tasrif, ya, pecahan-pecahan. Dan yang ketiga adalah datang dalam bentuk ataupun kalimah ablasa. Ya, ablasa. Tuan-puan perasan tak? Ya, perkataan iblis, kalimah iblis. Sebenarnya daripada pecahan ablasa tadi, balasa tadi. Maksud dia apa dia? Sebenarnya menggambarkan kekecewaan dan putus asa. Dan iblis, tuan-puan sekalian, syaitan adalah makhluk yang benar-benar berputus asa dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hari ini kita nak melihat kepada perkataan ataupun kalimah ablasa tersebut. Bagaimana Al-Quran, ya, Al-Quranul Karim menyebut tentang perkataan ablasa, ya, pecahan-pecahan daripada perkataan ablasa, dan mari kita melihatnya, sahabat-sahabat sekalian, pada surah Al-An'am ayat yang ke-44, ya, dan kita akan membaca pada pagi ini surah Al-An'am ayat yang ke-44 hinggalah ayat yang ke-49. Jadi muslimin muslimat, silakan ya membuka Al-Quran pada muka surat 132. Mari baca bersama-sama dengan Ustazah ayat 44 insya-Allah hingga ayat 49. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون وما نرسل
وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ فَمَنْ آمَنَ وَأَصْلَحَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا يَمَسُّهُمُ الْعَذَابُ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. Sadaqallahul Azim. Maka tatkala mereka melupakan peringatan yang telah diberikan kepada mereka, kami pun membuka semua pintu-pintu kesenangan untuk mereka. Sehingga apabila mereka bergembira dengan apa yang diberikan kepada mereka, kami seksa mereka secara tiba-tiba. Maka ketika itu mereka terdiam. فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ. Mereka terdiam berputus asa. Maka orang yang zalim itu dimusnahkan sampai ke akar-akarnya. Dan segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Katakanlah, apa pandangan kamu jika Allah mencabut pendengaran dan penglihatan serta menutup hati kamu? Siapakah Tuhan selain Allah yang berkuasa mengembalikannya kepada kamu? Perhatikanlah bagaimana kami berkali-kali memperlihatkan tanda-tanda kebesaran kami, kemudian mereka tetap berpaling juga. Katakanlah, apa pandangan kamu jika datang siksaan Allah kepada kamu dengan tiba-tiba atau terang-terangan? Maka adakah yang dibinasakan selain daripada orang-orang yang zalim? Dan tidaklah kami mengutus para rasul, melainkan untuk memberi khabar gembira dan memberikan peringatan. Barang siapa beriman dan mengadakan perbaikan, maka mereka tidak perlu khawatir dan tidak pula mereka bersedih hati. Dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami, mereka akan ditimpakan siksaan disebabkan mereka selalu berbuat fasik. Baik, sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, anak-anak, adik-adik semua. Bagaimana Allah menyebut tentang فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ? Ya, seketika itu juga kamu akan berputus asa. Ayat ini menggambarkan manusia yang melupakan peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Peringatan ya sahabat-sahabat sekalian, ya, antara peringatan yang terbaik sekali adalah kalamullah. Ya, peringatan yang terbaik adalah ayat-ayat Al-Quranul Karim. Hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, disebut pada ayat yang ke-48, tuan-puan sekalian. وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ. Dan tidaklah kami mengutuskan para rasul itu melainkan untuk memberikan khabar gembira dan memberikan peringatan. Jadi bila kita sebut tentang peringatan ni kita kena kembali kepada apa yang disampaikan oleh para rasul, khususnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang Nabi sampaikan, tuan-puan sekalian, adalah Al-Quranul Karim, wahyu Allah. Yang Nabi sampaikan ada dalam hadis-hadis Nabi SAW. Jadi bila kita sebut tentang golongan yang berputus asa, فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ, seketika itu juga mereka itu berputus asa, lalu kita dapati golongan ini adalah golongan yang memalingkan diri mereka daripada mengambil peringatan yang telah disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui rasul-rasul Allah, ya, melalui rasul-rasulnya, khususnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lupa pada peringatan, tak peduli pada peringatan. Maknanya apa? Lupakan Al-Quran. Tak peduli pada Al-Quran, tak hayati Al-Quran, tak jadikan Al-Quranul Karim sebagai cahaya, sebagai petunjuk dalam kehidupan. Mereka ini, tuan-puan sekalian, bila mereka melupakan peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ada satu perkara yang kita kena ambil perhatian. Lazimnya, tuan-puan sekalian, kalau sudah lupa pada peringatan Allah, tak peduli dah pada apa yang disebut oleh Nabi SAW, ketika itu Allah memberikan, ia membukakan kepada mereka pintu-pintu kesenangan dan kemewahan. Apa saja nak dapat. Ini kita kena hati-hati, tuan-puan. Nak pergi kepada, maknanya sampai kepada menjadi orang-orang yang mublisun, benar-benar tertimpa dengan putus asa, benar-benar kecewa, benar-benar hilang
segala semangat dan harapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Mereka ini tuan-puan sekalian, ini adalah step dia. Dia punya step dia apa dia? Lupa pada peringatan Allah Subhanahu wa taala. Ya, Al-Quran bukan tak ada dalam rumah, ada, tapi tak sentuh, tapi tak buka, tapi tak tadabbur, tapi tak jadikan pedoman. Ia tak jadikan panduan. Al-Quran hanya guna sebagai tangkal je kadang-kadang. Ya, itu pada fikiran mereka. Ya, jadikan sebagai pengeras je. Ya, untuk pelaris je, bukan diambil untuk menjadi pedoman dan panduan ataupun peringatan. Allah bukakan kepada golongan ini, sahabat-sahabat sekalian, pintu dunia. Ya, segala pintu kemewahan, segala pintu kesenangan. Dan tuan-puan sekalian, apabila pintu-pintu kesenangan itu dibuka, hatta idza farihu bima utu, sehingga mereka itu benar-benar bergembira dan berseronok dengan apa yang Allah berikan kepada mereka, akhadnahum baghtah, kami cabut. Ya, kalau dalam bahasa Melayu lama ni, sekonyong-konyong tuan-puan sekalian. Maknanya apa dia? Sekonyong-konyong. Cuba tengoklah dalam Dewan Bahasa ya. Sedang berseronok, bergembira, tak ingat dunia, tak ingat akhirat tuan-puan sekalian, Allah cabut nikmat tersebut secara tiba-tiba. Dan apa yang berlaku ketika mana Allah cabut nikmat tersebut secara tiba-tiba? Yang berlaku dalam jiwa mereka sudah dipenuhi dengan rasa putus asa dengan Allah Subhanahu wa taala. Putus asa. Ya, putus asa dalam maksud yang telah kita sebut beberapa siri yang lepas. Banyak simptom dia, macam-macam penyakit jiwa yang sebenarnya merupakan simptom kepada mulai datangnya rasa putus asa, hilang semangat dan sebagainya. Dan Allah menyebut tuan-puan sekalian, golongan yang berputus asa ini sebagai golongan yang zalim sebenarnya. Zalim kepada diri mereka, bahkan mereka telah hidup dalam kezaliman kepada orang lain juga. Allah akan musnahkan orang ini sampai ke akar-akarnya. Macam mana kita bila mendengar, ya, membaca ayat yang seperti ini, rasa takut sangat. Ya Allah yang maha gagah, Allah yang maha kuasa, Allah yang memiliki segala-galanya. Ya, dan mengatakan, orang yang zalim itu akan dimusnahkan sampai kepada akar-akarnya. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Macam mana kita memahami ayat ni tuan-puan sekalian? Allah menyebut tentang orang yang zalim itu akan dimusnahkan sampai ke akar-akarnya. Dan kemudian Allah menyatakan, walhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Ya, ini seolah-olahnya satu gambaran ya sahabat-sahabat sekalian. Nak menggambarkan macam mana hinanya golongan yang zalim, hinanya golongan yang lupa daratan, hinanya golongan yang berputus asa dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala, sehingga saat dibinasakan sampai ke akar-akarnya, Allah menyebut walhamdulillahirabbil alamin. Ya, padahal kita faham tuan-puan sekalian, alhamdulillahirabbil alamin ni biasanya mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, bercakap pada tema-tema nikmat tuan-puan sekalian, ya, tema-tema yang kita nampak sebagai kurniaan nikmat dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, tetapi sekarang digunakan setelah Allah menyebut orang-orang yang zalim itu akan kami musnahkan, kami binasakan sampai kepada akar-akarnya sekali. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah tuan-puan sekalian. Ia semacam satu gambaran penghinaan, ya, penghinaan kepada orang-orang yang menzalimi diri sendiri, orang-orang yang melupakan Allah Subhanahu wa taala, melupakan peringatan daripada Allah, orang-orang yang kufur nikmat, ya, lalu Allah binasakan. Dan kemudian pada ayat yang ke-46, qul, katakanlah wahai Muhammad, ara'aitum sallallahu alaihi wasallam, ara'aitum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum. Apa pandangan kamu jika Allah mencabut pendengaran dan penglihatan serta menutup hati kamu? Siapakah Tuhan selain Allah yang berkuasa mengembalikannya kepada kamu? Perhatikanlah bagaimana kami berkali-kali memperlihatkan tanda-tanda kebesaran kami, tapi kamu tetap berpaling juga daripada Allah Subhanahu wa taala.
Ya, Allah bagi kepada kita pendengaran, tuan-puan. Allah bagi pada kita penglihatan. Allah bagi pada kita nikmat hati yang boleh berfikir, yang boleh merasa, yang boleh tersentuh, boleh terbuka hati ni, tuan-puan sekalian. Tapi semua nikmat yang Allah berikan kepada kita, baik penglihatannya, baik pendengarannya, baik hati yang boleh merasa dan sebagainya, tetap tidak makna kita tidak menggunakan nikmat itu, tuan-puan sekalian, untuk tetap bersyukur ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun diberikan nikmat yang banyak, kamu tetap juga berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini pada ayat yang ke-46. Unzur kaifa nusarriful ayati thumma hum yasdifun. Kamu tak nampak ke segala bukti-bukti tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala? Thumma hum yasdifun. Tetap juga kamu berpaling. Tetap juga kamu berpaling walaupun kamu boleh melihat segala tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi sahabat-sahabat sekalian, di sini kita belajar. Orang yang berputus asa, tuan-puan sekalian, orang yang tak ada semangat ni, ya, orang yang malas, yang lesu ni, sebenarnya simptom dia, tuan-puan sekalian, wal-iyazubillah, ya, kita ataupun golongan ini mengabaikan nikmat pendengaran, penglihatan dan hati yang Allah kurniakan. Abaikan. Hanya menggunakan penglihatan, pendengaran dan hati, tuan-puan sekalian, untuk dunia semata-mata. Pandangannya pandangan yang cetek, pandangan yang pendek, tuan-puan sekalian. Pandangan yang hanya melihat kepada dunia, fizikal, material yang nampak dengan mata zahir. Tidak boleh melihat jauh sampai kepada kehidupan akhirat. Tidak boleh melihat jauh, ya, sampai mengenal Allah Subhanahu wa taala. Tidak dapat melihat kepada hikmah-hikmah di sebalik apa yang berlaku. Sebab pandangannya pendek. Pandangannya dekat. Dia rabun jauh, tuan-puan sekalian. Hanya boleh lihat yang dekat saja. Iaitu pandangan yang hanya boleh melihat kepada nikmat dunia, fizikal, material semata-mata. Sebab tu Allah tanyakan pada ayat ni. Kalau Allah ambil, cabut nikmat pendengaran kamu, nikmat penglihatan kamu, nikmat hati kamu, cuba kamu tanya pada diri kamu, siapa yang boleh mengembalikannya? Ya, sebab kamu kufur kepada nikmat-nikmat tersebut. Kamu tak gunakan pandangan kamu untuk melihat kebesaran dan keagungan Allah. Kamu tak gunakan pendengaran, penglihatan kamu untuk melihat keagungan dan kebesaran Allah. Bila Allah cabut nikmat tersebut, adakah yang boleh mengembalikannya selain daripada Allah Subhanahu wa taala? Masya Allah, tuan-puan sekalian. Sebab tu nak menghidupkan hati ini, gunakan penglihatan baik-baik, gunakan pendengaran dengan sebaik-baiknya. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, Ustazah ingin menyambung kembali, ya, perbincangan kita tentang bagaimana untuk memiliki, ya, jiwa yang teguh. Langkah-langkah utama untuk menuju keteguhan, ya, daripada kitab, tuan-puan sekalian, hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Di sana ada 6 langkah untuk menuju kepada keteguhan. Ustazah telah berkongsi 2 daripada 6, iaitu yang pertama adalah kena memahami Islam secara utuh, secara benar, memahami agama ini dengan sebaik-baiknya. Ya, sebab tu kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma faqihna fid din. Ya Allah, berilah kami faham pada urusan agama. Ya, faham urusan agama, ini akan membantu kita untuk memiliki keteguhan hati. Yang kedua adalah membaca dan menghayati sejarah perjalanan orang-orang saleh. Cerita para nabi, para rasul, orang-orang yang memiliki cita-cita tinggi yang agung, wawasan yang luas, pemikiran yang kokoh, ya, dan mendalam. Terutama sekali adalah sejarah para rasul, ya, sejarah para rasul, ya, sejarah Nabi SAW. Saya nak kongsikan dengan tuan-puan sekalian, ya, macam mana keteguhan yang dimiliki oleh sahabat-sahabat Nabi SAW. Contohnya, tuan-puan, dalam peperangan Badar, ya, ini kita nak tengok orang yang teguh jiwa, tak lemah semangat, tuan-puan. Dalam peperangan Badar, tuan-puan sekalian, yang menyaksikan bagaimana ramainya tentera musuh, ya, tentera kafir Quraisy, kafir musyrik ni ramai sangat. Nak dibandingkan dengan
Rasulullah SAW dan para sahabat. Jadi tuan-puan, mereka kena ada keteguhan ya untuk bertemu dengan tentera-tentera tersebut dalam keadaan melihat kepada persenjataan yang ada pada mereka sangat ala kadar, tuan-puan sekalian. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya, dalam peperangan Badar dinukilkan ataupun diriwayatkan bahawa slogan mereka, tuan-puan, adalah perkataan ahadun ahad. Masya Allah, subhanallah. Mereka nak teguhkan hati, nak tetap berjuang, tinggalkan segala-gala yang lain, semata-mata menuju kepada keredaan Allah dan Rasul, tuan-puan sekalian. Maka slogan mereka dalam peperangan Badar adalah ahad, ahad, ahad. Yang memberi makna Allah yang Maha Esa, Allah yang Maha Esa. Bagaimana pula slogan mereka dalam perang Uhud? Dalam peperangan Uhud, tuan-puan sekalian, ya, slogan mereka adalah dinuka lahmuka damuka, dinuka lahmuka damuka, dinuka lahmuka damuka. Masya Allah. Apa makna slogan dia? Dinuka maknanya agama kamu, lahmuka darah daging kamu, dinuka lahmuka damuka, agama kamu adalah darah daging kamu. Agama kamu adalah darah kamu, daging kamu. Masya Allah. Ya, mereka menjaga agama dengan mengorbankan darah dan daging mereka. Itu yang menjadi slogan mereka, tuan-puan sekalian. Ya, bahkan tuan-puan sekalian, disebut dalam kitab hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ya, disebut seolah-olahnya, kalau kita boleh tengoklah, ini gambaran ya, ini adalah taswirul fanni, gambaran halusnya. Apa dia? Seolah-olahnya kalau kita melihat ya pada darah pejuang-pejuang Uhud itu, pejuang-pejuang Badar itu, seolah-olah pada darah mereka telah tertulis kalimah, aku mencintai agamaku. Ya, aku adalah penolong-penolong agamaku. Nahnu ansarullah, kami adalah penolong-penolong agama Allah. Masya Allah, sebuah kecintaan kepada Allah dan Rasul yang telah menyusup dengan kuat ke dalam pembuluh darah mereka sehingga itu menjadi keteguhan kepada mereka. Dalam peperangan Khandaq, tuan-puan sekalian, apa yang mereka sebut? Ya Mansur, ya Mansur, amitta. Ya Mansur, amitta. Maksud dia apa dia? Menjelang kemenangan, maka teruslah kamu berperang. Menjelang kemenangan, lawan terus, ya, berperang terus. Masya Allah, tuan-puan sekalian, ini adalah contoh bagaimana ya mereka berusaha untuk meneguhkan langkah mereka dalam peperangan, tuan-puan sekalian. Kita ni perang kita masih dalam peringkat mujahadatun nafsi, ya, perang dengan nafsu. Orang kata perang sikit-sikit lah, tuan-puan ya. Ini belum lagi perang qital, ya, belum jihad betul-betul ya dengan tentera musuh kat depan, belum. Kita bukan macam dekat Palestin ke dekat Afghanistan ratusan tahun, tuan-puan sekalian ya, bertempur dengan penjajah. Daripada Rusia-nya, kemudian Britishnya, ya, Amerika sendiri, puluhan tahun lalah semua lari belaka, ya, nak teguh. Ustaz cerita Dr. Azhar balik daripada Afghanistan, ya, masih rehat sikit lah, ya, nak pulihkan juga keadaan kesihatan. Subhanallah, tuan-puan sekalian, macam mana Ustaz kata, bila bertemu dengan pimpinan Mujahidin Afghanistan, ya, tuan-puan sekalian, bertemu dengan orang tua sangat dah. Ustaz lupa nama dia. Ustaz sebut nama, Ustaz terlupa. Dia kata bila tengok tu, sebab dia ni adalah seorang yang tangkas. Ya, dia ni sempat, maknanya dia ni umur dia tu berperang tu, berapa penjajah yang datang tu. Dia sempat, ya, dengan Rusianya, dengan Britishnya, kalau tak silap Ustazah, sampai kepada Amerika, dia sempat semua tu. Orang tua berjuang, ya, pasukan maknanya berkuda, pasukan yang keluar masuk gua, gunung ganang, tuan-puan. Tengok macam mana geografi, ya, muka bumi Afghanistan tu. Maknanya hati dia teguh, tapi dia kata bila bertemu dengan beliau, Masya Allah, subhanallah, bertemu dengan seorang tua yang sangat lemah lembut.
yang sangat lembut bicaranya, wajahnya lembut, cahaya mukanya jernih. Sampai Ustaz kata, melihat dia tu menyebabkan air mata bergenang, ada yang menangis terus. Ya, ada yang terus menangis. Sebab melihat orang yang digambarkan dengan keteguhan jiwa, semangat yang kuat, bertempur dengan macam-macam tentera penjajah, tuan-puan sekalian, yang tetap istiqamah, ya, nak menjaga ni negara dia daripada penjajahan, ya, yang membawa Islam dengan sebaik-baiknya, tuan-puan sekalian. Tiba-tiba bertemu dengan seorang tua yang wajahnya sangat lembut, ya, air mukanya sangat jernih, tutur katanya sangat halus. Masya Allah, subhanallah. Tak terbayang inilah orang yang keluar masuk, ya, gua-gua dekat gunung-gunung tu menjadi rumah dia. Masya Allah, subhanallah. Ya, jadi kita nak belajar daripada golongan-golongan yang seperti ini, tuan-puan sekalian. Kita pernah belajar tentang, ya, tentang seorang pejuang yang bernama Omar Mukhtar. Kan? Kita tengok balik semula lah tentang cerita-cerita tersebut. Itu yang kedua. Yang ketiga, sahabat-sahabat sekalian, langkah utama untuk menuju keteguhan adalah dengan memperbanyakkan zikir, menyebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala, terutama zikir La ilaha illallah. Ini adalah zikir keteguhan jiwa. Nabi SAW bersabda, maksudnya, ya, perbaharuilah, update, reform, ya, perbaharuilah keimanan kalian. Ditanyakan kepada baginda, bagaimana nak memperbaharui iman kita ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Baginda menjawab, memperbanyakkan menyebut La ilaha illallah, La ilaha illallah. Ini adalah fasa kita berzikir, sahabat-sahabat. Kita dah ikuti banyak dah ni, mihrab Quran, mihrab Ramadan. Ini lepas ni daurah mihrab cinta Rasul pula, mihrab Syawal, macam-macam mihrab dah, tuan-puan sekalian, ya. Allah duk perhati kita ni. Ya Allah pandang kita. Kita berdoa sangat Allah pandang kita dengan pandangan rahmat, pandangan kasih sayang. Pandangan bahawa kita ni memang lemah. Ya, kita ni perlu dibantu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita nak zikir banyak-banyak, tuan-puan sekalian. Ya, fokuskan hidup kita ni. Semua yang kita buat ni kerangka apa dia? Kerangka nak mencari keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kita buat semua ni adalah terjemahan kepada apa dia? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Niat tu nak belajar terus, ikhlaskan. Allah jadikan kita orang ikhlas, insya-Allah. Amin amin. Ya, yang kita buat ni semua ni adalah kelangsungan daripada la ilaha illallah, la ilaha illallah. Al-hayatu aqidatun wa jihadun. Ini kata Syekh Hasan, Imam Hasan Al-Banna. Hidup ini, al-hayatu, kehidupan kita ini seluruhnya adalah aqidatun wa jihadun. Keyakinan kita dan perjuangan kita atas keyakinan kita. Kita kata kita yakin la ilaha illallah, maka hidup kita seluruhnya adalah jihad, perjuangan terhadap la ilaha illallah tersebut. Jadi la ilaha illallah ni pun kalau dikupas, tuan-puan sekalian, Masya Allah, subhanallah, sangat dalam maksud dia. Bukan semata-mata kita menyebut la ilaha illallah, tapi kita nak fahami betul-betul, ya, konsep hak di sebalik itu. Yang keempat adalah untuk teguh latihan sabar. Langkah untuk teguh yang keempat adalah terus-menerus redha dengan latihan kesabaran. Sebab sabar ini adalah langkah untuk menuju kepada ketaatan. Jadi dalam hidup kita, sahabat-sahabat sekalian, kita ni sebenarnya sedang dilatih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk memiliki nilai keteguhan tersebut. Jadi nak memiliki nilai keteguhan macam mana? Kena dilatih terus dengan kesabaran. Nak latih dengan kesabaran macam mana? Akan datang dalam kehidupan kita, ya, sesuatu perkara yang benar-benar yang kadang-kadang menjadi ujian dalam hidup kita. Bila ujian datang, kita rasa lemah. Rasa lemah maksud ustazah adalah rasa faqir. Rasa memerlukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasa tak mampu nak buat apa-apa kecuali dengan pertolongan Allah. Ini ketika mana ujian datang kepada kita. Ujian datang, kita rasa, ya Allah, aku tak mampu, ya Allah, kecuali dengan pertolongan kamu. Aku tak mampu, ya Allah, kecuali dengan kasihan belas kamu. Jadi bila kita dalam keadaan demikian, yang berlaku apa dia? Wasta'inu bis-sabri was-salah. Minta tolonglah kepada Allah dengan sabar dan salat. Alhamdulillah, tuan-puan sekalian.
Allah uji kita. Sikit-sikit sesuai dengan iman yang ada pada diri kita, tuan-puan. Supaya kita selalu merasa fakir kepada Allah. Hakikatnya memang kita fakir, tapi kadang-kadang tak terasa. Rasa macam elok je. Rasa macam bagus je. Rasa macam independen lah konon. Tuan-puan, ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ilallah. Wahai manusia, kamu adalah orang yang sangat berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Datang ujian, kita dapat rasa bahawa kita fakir kepada Allah. Kita sangat memerlukan Allah. Kita sangat berhajat kepada Allah. La haula wa la quwata illa billahil aliyul azim. Jadi bila datang ujian, tuan-puan sekalian, bahkan dalam semua kehidupan, nak jadi orang baik, nak jauh daripada maksiat, nak terus taat kepada Allah, nak istiqamah, sangat memerlukan kepada Allah. Ya, memang memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ini adalah ujian, latihan kesabaran. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Apa-apa nak minta tolong, syaratnya sabar dan salat. Sabar dan salat. Jadi bila kita sabar, hati kita tenang. Kenapa? Sebab kita tahu kesabaran ini adalah latihan untuk keteguhan. Jangan pula kita gelisah dalam kesabaran. Sabar dalam ketenangan. Tenang dalam kesabaran. Kenapa? Ini latihan. Nak menuju kepada apa? Keteguhan, kepada istiqamah. Yang kelima, memperbanyakkan ibadah. Ibadah adalah cahaya yang akan menerangi kehidupan dan hati kita. Ibadah adalah cahaya yang akan menyinari langkah kita. Tuan-puan ingat satu kalimah ini, ya, satu kata-kata hikmah. Apa dia? Ibadah adalah tongkat kita. Ibadah adalah tongkat kita dalam kehidupan, dalam perjalanan. So kalau tidak ada bertongkat, tuan-puan sekalian, kita mudah jatuh, kita mudah lelah, kita cepat lemah semangat dan sebagainya. Tapi bila ada tongkat, tuan-puan sekalian, insya-Allah ia akan lebih teguh. Bukan bermakna kita bersandar dengan amalan kita. Tapi bila kita sebut ibadah, bermakna ini adalah amalan kita, ubudiyah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak bersandar kepada Allah, itu tidak nama ibadah. Ya, yang nama ibadah ni adalah kita merendah diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita benar-benar memperhambakan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah tongkat kehidupan. Kalau kita kurang ibadah, tongkat kita goncang, tuan-puan. Tak bertongkat kita berjalan. Kita boleh jatuh pada bila-bila masa. Yang keenam, hilangkan kebanggaan terhadap diri sendiri. Hilangkan kebanggaan terhadap diri sendiri. Jangan sekali-kali membanggakan diri sendiri. Ya, kerana hanya akan menghalangi jalan agama yang kita tempuh. Kalau berbangga dengan diri sendiri, kita akan terlupa bahawa itu adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi penyakit ujub, penyakit bangga kepada diri sendiri, tuan-puan sekalian, ini adalah cabaran yang besar kepada keteguhan. Semakin kita berbangga dengan diri sendiri, semakin kita ujub, tuan-puan, semakin banyak penyakit-penyakit hati dalam diri kita, kita semakin melemah. Kita semakin dekat dengan jurang putus asa. Kita makin mudah lemah semangat. Ustazah nak kongsikan, tuan-puan sekalian. Ya, harap-harapnya bertemulah. Ustazah dah tanda sebenarnya, ya. Tuan-puan, macam mana Islam nak elakkan kita ni supaya tidak berbangga diri, jangan sampai dapat penyakit ujub, tuan-puan sekalian. Sehingga kan dalam Islam, ya, tuan-puan sekalian, Nabi SAW telah menunjukkan beberapa pedoman, tuan-puan, supaya orang tidak mudah berbangga diri, maka dijaga daripada awal lagi. Apa dia? Jangan kamu memuji manusia berlebih-lebihan. Sebab kita tak nak pergi sampai bawa manusia bangga diri. Jangan kamu memuji manusia berlebih-lebihan. Tengok ya macam mana. Okey. Satu contoh, tuan-puan sekalian, yang telah diriwayatkan oleh Bukhari, dari Imam Bukhari dalam Sahih daripada Abdul Rahman ibnu Abu Bakrah, daripada bapanya yang berkata, seorang laki-laki sedang memuji laki-laki lain di hadapan Nabi SAW. Mengikut riwayat yang telah diceritakan oleh Imam Muslim, seorang laki-laki telah berkata, "Ya Rasulullah SAW, tidak ada seorang pun selain daripada kekasih Allah yang lebih daripada dia itu dalam perkara itu dan ini."
Jadi dia memuji seseorang tu depan Nabi SAW. Lalu apa respon daripada Nabi SAW? Nabi bersabda, maksudnya, malanglah ke atas kamu. Kamu telah mengerat lidah sahabat kamu sendiri. Kamu telah mengerat lidah sahabat kamu sendiri beberapa kali. Dan baginda berkata lagi, jika ada di antara kamu yang mahu memuji saudaranya, katakanlah, aku rasa si fulan dan si fulan itu begini dan begitu. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui kebenarannya. Atau katakan, aku tidak pernah menyaksikan seseorang dengan perlakuan yang baik selain Allah, tetapi aku rasa dia sepatutnya begini dan begitu. Maksud dia, tuan-puan, orang laki-laki tadi telah memuji seseorang di hadapan Nabi SAW seolah-olah dia tahu sangat tentang orang tu. Jadi dia puji, kata orang tu kekasih Allah lah, segala macam lah. Jadi Nabi tegur, kamu patut cakap, aku rasa dia macam tu, dia macam ni, dan Allah Maha tahu kebenarannya. Maknanya apa, tuan-puan sekalian? Jangan memuji seseorang seolah-olah macam kita ni tahu dah segala-gala tentang seseorang itu. Ya, bahkan Nabi kata, kamu dah kerat lidah sahabat kamu. Benda tu tak baik juga pada orang lain. Ya, pada orang yang kita puji. Ia boleh menyebabkan orang tu mulai melihat dirinya dengan pandangan yang ujub. Ia rasa kagum dengan diri sendiri dan sebagainya. Bahkan, ini saya cerita sikit lah ya. Menurut satu riwayat yang telah diceritakan oleh Bukhari dalam Al-Adab Al-Mufrad, Mihjan Al-Aslami radhiyallahu anhu telah berkata, apabila kami berada dalam masjid, Nabi SAW melihat seorang lelaki sedang berdoa, sujud dan rukuk. Nabi SAW bertanya kepadaku, siapa tu? Aku pun mulalah memuji lelaki tu dan berkata, ya Rasulullah SAW, dia adalah si fulan bin si fulan, begitu begini. Aku puji dia. Nabi tanya siapa tu? Aku cakap pasal dia, terus puji dia. Ya. Lalu Nabi SAW berkata, senyap. Bimbang dia mendengar kamu. Kamu akan merosakkan dia. Masya Allah. Ya, dia puji kuat. Nabi kata, senyap. Diam. Bimbang dia dengar kamu puji dia. Bermakna kamu merosakkan dia. Masya Allah, tuan-puan. Ya, sebab tadi kita sebut, faktor yang keenam, tuan-puan sekalian, apa dia? Elakkan daripada berbangga diri. Elakkan daripada ujub. Kalau mulai berbangga diri, mulai ujub, mulai banyak penyakit hati, bermakna apa? Kita semakin melemah. Kita semakin busuk, tuan-puan. Ya, hilang keberkahan hidup kita, habis semua. Jadi sahabat-sahabat sekalian, Ustazah pun lanjutkan tadi, ya, dalam bab apa dia? Kita jangan jadi orang yang sebenarnya merosakkan orang lain. Bahkan kita tak nak. Macam mana kita tak nak orang lain rosak, kita tak nak kita rosak, kita pun tak nak orang lain rosak. Maknanya berhati-hati. Di antara benda yang boleh menyebabkan manusia rosak apa dia? Keterlaluan dan berlebih-lebihan dalam memuji seseorang pada kita tak tahu pun hakikat yang sebenar. Nabi kata, diam, jangan kuat-kuat sangat. Nanti dia dengar, kamu merosakkan dia. Bahkan Bukhari meriwayatkan bahawa Abu Musa radhiyallahu anhu telah berkata, Rasulullah SAW mendengar seorang laki-laki memuji seorang yang lain dengan agak melampau. Lalu baginda berkata, kamu telah merosakkan dia. Kamu telah mematahkan belakang dia. Allahu Akbar. Habis, tuan-puan. Elok-elok belakang ni, tulang belakang ni tegak kita, teguh. Tapi memuji seseorang berlebih-lebihan, umpama kalau orang puji kita berlebih-lebihan, umpama orang tu telah mematahkan tulang belakang kita. Kita akan jadi lemah. Ya, ini juga ada kaitan dengan ain ya. Penyakit ain ni bukan orang marah aja, bukan orang benci je. Orang berlebih-lebihan pun ya memuja kita, ya, ta'assub kepada kita juga boleh menyebabkan penyakit ain, tuan-puan sekalian. Nabi SAW menerangkan tentang berlebih-lebihan ketika mana memuji, ia merupakan sebuah kesilapan yang boleh membawa kepada kesan yang tidak baik. Bukan tak boleh memuji ya tuan-puan sekalian, tapi ada adab dia. Setengah salaf ya, ulama terdahulu berkata macam ni, sekiranya seseorang diberikan pujian di hadapannya, suruhlah dia berkata,
Ya Allah, ampunkan aku terhadap apa yang mereka tidak tahu. Jangan jadikan aku bertanggungjawab terhadap apa yang mereka katakan. Dan jadikanlah aku lebih baik daripada apa yang mereka fikirkan. Ini antara adab kalau kita dipuji oleh orang lain. Bukannya seronok-seronok kena puji ya tuan-puan. Kena takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Tak nak nanti kita dapat penyakit berbangga-bangga diri. Ya, penyakit ujub dan sebagainya. Jadi, ya, setengah ulama dahulu berkata, kalau ada orang puji kita, ya, maka cepat-cepat kita kata, ya Allah, ampunkan aku terhadap apa yang mereka tidak tahu. Jangan jadikan aku bertanggungjawab terhadap apa yang mereka perkatakan, dan jadikanlah aku lebih baik daripada apa yang mereka sangkakan. Jadi ini adalah cara untuk kita merawat hati supaya tidak rosak dan berbangga diri ya dengan puji-pujian yang kadang-kadang berlebih-lebihan ya daripada orang lain kepada kita. Wallahu taala a'lam. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, ya syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah mengampunkan dosa-dosa kita yang banyak ya, dan Allah mengurniakan kepada kita ilmu yang bermanfaat. Ustazah berhenti setakat ini, insya-Allah kita akan bertemu lagi pada pagi esok. Ya, 2 hari tidak bersiaran, Ustazah minta maaf ya kerana anak Ustazah di hospital, dia kurang sihat. Jadi Ustazah bantu menjaga dia ya dekat hospital. Jadi tak sempatlah nak urus semua mihrab macam mana pagi-pagi tu. Ya, jadi 2 hari ambil cuti ya. Jadi alhamdulillah hari ini kita dapat bertemu kembali dan insya-Allah kita akan teruskan esok dan seterusnya. Sahabat-sahabat jangan lupa ya, mari bersama-sama untuk daftar daurah mihrab cinta Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya, kita menggunakan satu buku tuan-puan sekalian, buku terbaru Dr. Ain Al-Qarni, Mulhimul Alam, yang sedang meletup-letup lah kalau dekat Timur Tengah. Ya, telah didiskusikan oleh mereka dalam bahasa Arab lah dekat sana ya. Dan Ustazah mengikuti perbincangan tersebut. Jadi Ustazah nak memanjangkannya kepada sahabat-sahabat semua untuk kita mendapat cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mari kita belajar tentang sifat-sifat yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, jiwa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ada 54 siri membentangkan tentang 54 sifat. Ya, Nabi bukan ada 54 sifat je, banyak lagi ya, tapi kita nak tengok ni 54 sifat. Ya, jadi kita nak menekuninya dengan sebaik-baiknya insya-Allah. Jadi sahabat-sahabat sekalian, kami adakan package infak Madinatul Hufaz. Ya, maknanya infak pada tahfiz, dan kami berikan kepada kalian semua insya-Allah ya satu kelas pengajian daurah mihrab cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Ustazah berharap tuan-puan yang berkelapangan rezeki boleh sponsor kawan-kawan kita, bawa sekali biar mereka dapat sama-sama berada dalam daurah yang nak memupuk cinta pada Nabi SAW. Ya, bahkan tolong sharekan pada keluarga yang lain-lain, mungkin tak sampai maklumat ni pada mereka. Tolong sahabat-sahabat, ya, misi Ustazah adalah untuk 1000 penyertaan. Kita baru ada 100 baru. Ya, jadi misi Ustazah adalah kurang lebih 100 ya. Adalah untuk sampai kepada 1000 penyertaan insya-Allah. Sama-sama ya kita membantu pembangunan Tahfiz Integrasi Sains Madinatul Hufaz. Dalam masa yang sama kita mohon ilmu yang bermanfaat daripada Allah Subhanahu wa taala ya untuk sama-sama kita menekuni daurah mihrab cinta Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat boleh ikuti Ustazah live 9.30 pagi di Facebook Masjid Bukit Jelutong ya. Sekejap, nama masjid ya. Masjid Allahumma salli ala Muhammad. Masjid Tengku Ampuan Jemaah. Masjid Tengku Ampuan Jemaah Bukit Jelutong. Ustazah akan menyambung kembali kuliah hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Jadi sahabat-sahabat yang berkelapangan untuk ke sana boleh. Kita buat secara fizikal juga, jaga SOP insya-Allah. Di Masjid Tengku Ampuan Jemaah Bukit Jelutong. Yang tak boleh hadir boleh lihat di Facebook ya. Di mana kita masuk kepada, dah banyak dah, mungkin dekat nak 100 dah, hikmah yang ke 100 dah rasa Ustazah. Nanti kita akan tengok jam 9.30 pagi insya-Allah. Itu saja, kita tangguhkan dengan suratul As dan tasbih kafarah.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr.
Kan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup dengan-Mu untuk hidupku. Siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalam-Mu aku bahagia.